Antara paparan utama malam ini, program kesedaran awam isu penipuan pekerjaan dirancang. Peruntukan barangan sumbang sih raya ditambah tahun depan. Dua sekolah di Lawas akan dinaik taraf. Program Ria Ramadan AKY BMS ringankan beban golongan memerlukan. Expo Tatu Antarabangsa Kuching 2024 tampil artis luar negara. Pengarah UKPS terima kunjungan hormat pengarah UTAS. Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur. Bersama saya, Hafizah Munirah Mahrab. Kementerian Luar Negeri Pejabat Wilayah Sarawak akan mengadakan program kesedaran awam mengenai isu penipuan pekerjaan. Pengarahnya, Fanny Nuli berkata sebagai permulaan pihaknya akan menganjurkan program itu di Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS pada Mei ini. And I'm planning to have this lecture in the pipeline. Perhaps I'll start with UNIMAS first, and in May. And I also have someone ask me if I can do the same in for the UITM here. Of course, it's on the international and diplomacy issues, but I will definitely will rub in my personal experience of rescuing all these Malaysian and especially Sarawakians on this job scam. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas mengadakan kunjungan hormat kepada Tuan Yang Terutama TUIT Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pen Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar di Astana Negeri Sarawak pada Rabu. Fanny menambah Tun Pen Sri Dr. Wan Junaidi juga turut menyatakan kesediaan beliau untuk membantu sekiranya diperlukan. Kerajaan Sarawak melalui Kementerian Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti KPWK akan menambah peruntukan serta jumlah barangan sumbang sih raya pada tahun hadapan. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg berkata beliau serta isteri Puan Sri Datuk Amar Jumaani Tun Tuanku Bujang bercadang untuk memasukkan Mi segera sebagai senarai barangan baru yang terkandung dalam kotak sumbangan tersebut. Menurutnya, barangan sedia ada yang telah disumbangkan sebelum ini seperti serunding daging, kek buah, kacang botak termasuk kopi dan teh sememangnya belum mencukupi jika dibandingkan dengan pengorbanan pasukan keselamatan dan penguasaan yang bertugas di hari lebaran demi menjaga keamanan negeri ini. Jadi kuih tu si bapa kenyang. Ada mie, instant mie. Kini tu ada instant lah. Jadi dapat kita tambah. InsyaAllah kita tambah lah. Mudah-mudahan umur kita panjang dan kita dapat menyaksikan tambahan untuk tahun baru. Beliau berkata demikian ketika berucap menyempurnakan Majlis Simbolik Penyerahan Sumbang Sih Raya 2024 SR24 Anjuran Jabatan Wanita dan Keluarga Sarawak di Wisma Bapa Malaysia, Kuching pada Rabu. Dalam ucapan sama, Datuk Patinggi Abang Zahari juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh anggota keselamatan dan penguatkuasaan yang telah terlibat menjalankan tugas pada bila-bila masa, termasuk mereka yang terpaksa berjauhan dengan keluarga menjelang Hari Raya Aidilfitri yang bakal tiba. Pada majlis itu, Datuk Patinggi Abang Zahari telah menyaksikan simbolik penyerahan 11 daripada 12,000 kotak sumbang sih raya daripada Puan Sri Dato' Amar Jumaani kepada wakil bagi setiap agensi-agensi penerima. Antaranya adalah Angkatan Tentera Malaysia, Polis Diraja Malaysia, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Jabatan Penjara Malaysia, Jabatan Immigration Malaysia, Jabatan Kastam Diraja Malaysia, Jabatan Pengangkutan Jalan, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, Jabatan Sukarelawan Malaysia dan Unit Keselamatan dan Penguatkuasaan Sarawak. Majlis kali ke-34 itu turut dihadiri Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kuhian, Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak Dato' Sri Fatimah Abdullah, Setiausaha Kerajaan Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Timbalan-timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti, Datuk Rozi Yunus dan Datuk Muhammad Razif Sitam serta Setiausaha Persekutuan Sarawak, Datuk Ahmad Nazri Muhammad Hassan.
dua sekolah daif di daerah Lawas akan dinaik taraf untuk keselesaan kakitangan sekolah dan para pelajar. Timbalan Pemerintah Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan memberitahu, projek menaik taraf Sekolah Kebangsaan SK Terusan akan disiap sepenuhnya pada 14 April depan. Menurutnya, beberapa bangunan memerlukan perhatian kerana kawasan tersebut mengalami masalah banjir yang menjejaskan blok kelas dan dewan makan. Sehubungan itu, beliau telah meminta pihak sekolah dan Jabatan Pendidikan Daerah Lawas supaya dapat memberi keutamaan bukan sahaja di sekolah tersebut tetapi sekolah di seluruh daerah itu supaya keadaan bangunan kelas yang daif diberi perhatian seperti baik pulih atau bina baru. Beliau berkata demikian semasa melakukan lawatan kerja ke SK Terusan di Lawas pada Selasa. Selepas itu, Dato' Amar Awang Tengah melakukan lawatan kerja ke SK Kampung Lintang bagi meninjau perkembangan projek membina baru bangunan asrama untuk menampung pelajar lelaki dan perempuan. Katanya keadaan sekolah ini juga uzur di mana blok pentadbiran memerlukan bangunan baru dan bahagian dapur perlu dinaik taraf. Dalam hal ini, beliau menjelaskan telah berbincang dengan Jabatan Pengairan dan Saliran JPS Sarawak untuk merangka rancangan pelan perparitan di kawasan itu kerana ia sering dilanda banjir. Amanah Khairat Yayasan Budaya Melayu Sarawak AKYBMS terus melaksanakan program Ia Ramadan bagi meringankan beban golongan memerlukan. Pengurus Besar AKYBMS Dato' Dr. Sanip Said berkata, program itu telah diadakan selama 5 tahun sempena mengimarahkan lagi bulan Ramadan. Dan pada tahun ini kami mengagihkan setiap kampung 35 untuk 35 orang asnaf. Itu antaranya ialah kita dah pergi semalam, kami dah pergi ke Kampung Gumpi, Semenjan, lepas tu Kampung Sanggeng, Semenjan juga. Dan hari ini selepas strike off kita akan pergi Kampung Gitak Laut dan Kampung Kudai, dan besok kita akan pergi ke Mahat Tafiz Raudatul Jannah, Kampung Selang Ulu Kuching, dan juga di Bandar Baru Somerang di Surau Umar Khattab. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas menghadiri simbolik perasmian program Ia Ramadan AKYBMS yang disempurnakan oleh Timbalan Premier Sarawak merangkap Pengerusi Lembaga Pemegang Amanah AKYBMS Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan di Pekarangan Wisma Sumber Alam Petra Jaya pada Rabu. Dato' Dr. Sanip menambah, masyarakat dengan penuh semangat memberikan sambutan yang menggalakkan terhadap program tersebut sekaligus memperlihatkan kesedaran yang tinggi pihak AKYBMS terhadap keperluan bersama, terutamanya mereka yang kurang berkemampuan dalam meraihkan Hari Raya. Terdahulu, Dato' Dr. Sanip Said dan Setiausaha dan Pengerusi Jawatankuasa Perundangan Dato' Abdul Razak Muhammad Reddy bersama dengan Dato' Amar Awang Tengah mengibarkan bendera Sarawak sekaligus menyaksikan perarakan mini kenderaan membawa sebahagian sumbangan berupa bakul makanan yang akan diagihkan kepada asnaf di kawasan sasaran. Expo Tatu Antarabangsa Kuching 2024 akan diadakan pada 5 hingga 7 April ini di Dewan Dayak Bidayuh National Association DBNA Kuching. Timbalan Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Dato' Snowden Lawan berkata, pengajaran expo yang melibatkan beberapa artis tatu dari luar negara itu mampu menarik pelancong luar ke negeri ini. We inform them that if you can do this one every year, yearly, why not? It is good, and you bring more people from overseas lah, from tourists. Jadi di sini there are few people daripada negara lain yang dijemput, yaitu mereka daripada Holland, bukan ada satu booth, bukan mempunyai satu booth daripada Holland, daripada Sweden, daripada India, daripada Perancis, France, dan daripada Indonesia, daripada Filipina, daripada Jepun, dan of course dari kita sendiri daripada Malaysia dan di Sarawak. Beliau berkata demikian semasa dalam sidang media Expo Tatu Kuching 2024 di Kuching pada Selasa. Tambah Dato' Snowden,
Terdapat 45 reruai akan membuat pameran dan 12 kategori akan dipertandingkan pada expo tersebut. Dalam hal itu, beliau juga berharap agar dengan penganjuran acara itu dapat menyumbang kepada sasaran Sarawak untuk mencapai 4 juta pengunjung ke negeri ini. Pengerah Unit Keselamatan dan Penguatkuasaan Sarawak UKPS, Datuk Dr. Chai Kin Chung menerima kunjungan hormat daripada Pengarah Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS, Samuel Simon, adik pejabat UKPS di bangunan Baitul Makmur 2, Petrajaya pada Rabu. Tujuan kunjungan hormat itu diadakan bagi merapatkan lagi jurang komunikasi di antara kedua-dua unit di bawah jabatan Premier Sarawak. Dalam kunjungan hormat itu turut dibincangkan mengenai peluang kolaborasi dalam pemantapan gerak kerja di antara UKPS dan UKAS selain mengeratkan hubungan kerja antara kedua-dua unit. Turut hadir ialah Timbalan Pengarah UKPS Dato' Muhammad Morshidi Mustafa dan Dato' Claren Rorot Sagan, Ketua Penolong Pengarah Seksyen Pemantauan dan Pembangunan Komuniti UKAS Anwar Hanafi Ardi Mansyah serta pegawai-pegawai UKPS dan UKAS. Sekian edisi malam bersama saya Hafizah Munira. Sebelum mengakhiri berita, sila like, share dan follow semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Mengakhiri berita UKAS dengan sorotan Majlis Simbolik Penyerahan Sumbang Sih Raya 2024 oleh Premier Sarawak di Wisma Bapa Malaysia pada Rabu. Hashtag Saluran Informasi Rakyat Salam UKAS.